bersatu hati, kibar jalur gemilang, melambang kesejahteraan negara. Warna kuning, warna merah, warna biru, warna putih, menyentuh hati, menyatu rakyat jelata. Wahai rakyat Malaysia yang tercinta, memang berbeza warna kulit, berbeza budaya, berbeza agama, berbeza cara hidup. Alunan jalur gemilang mengakis segala perbedaan, malah melahirkan semangat cintakan negaraku yang merdeka. Demi kemakmuran negara Malaysia yang tercinta, ayo rakyat pelbagai kaum bersatu, berteguh, bertabung tenaga, menanam semangat perpaduan. Bulan kemerdekaan menjunjung martabat keunggulan kebebasan negara dari kuasa penjajah. Masa kini, pelbagai ancaman menguji kesejahteraan negara. Wahai rakyat Malaysia, jangan terpedaya dengan unsur-unsur jahat menghancurkan masa depan negara. Kibar jalur gemilang di rumah, di premis kedai, di alaman pejabat, di mana sahaja, menyegar ayunan udara, nyaman mengegarkan laungan merdeka, merdeka, merdeka. Malaysia Berhati. Nukilan dan penyampai M. Karunakaran.